Seterusnya, kita akan melakar bulatan. Untuk melakar bulatan, anda perlu membina dua garisan, iaitu garisan Y secara menegak dan garisan X secara mendatar. Kemudian, letakkan ibu jari anda di tengah dan tetapkan mata pensel di garisan Y. Pusingkan kertas tanpa menggerakkan ibu jari dan pensel sehingga membentuk bulatan. Anda juga boleh melakar bulatan menggunakan kaedah dalam buku teks. Boleh rujuk muka surat 86.